Jadi mereka ini mahir bahagian pembangunan. Hancur juga bila Allah diderhakai. Mesejnya jelas. You lawan Allah, you yang akan kalah secara pasti. Kita telah bicarakan tentang kaum-kaum dan rasul-rasul yang diutuskan kepada mereka. Dan kisah tentang kaum-kaum itu akhirnya penghujungnya ialah tentang sebuah kehancuran, sebuah kemusnahan. Maka sudah pasti kaum yang Allah musnahkan bukan satu kaum yang Allah menzalimi mereka, tetapi satu kaum yang mana mereka menzalimi diri mereka sendiri. Maka sudah pasti kita tidak mau mengikut langkah golongan yang menzalimi diri mereka sendiri, yang akhirnya menyebabkan mereka sendiri musnah, dimusnahkan Allah. Jalan mereka bukan jalan yang lurus. Kita mencari, mengejar siratul mustaqim, jalan yang lurus. Penghujung jalan yang lurus bukan seperti yang berlaku pada mereka. Penghujung jalan yang lurus ialah hasanah dunia sampai akhirat. Itu natijah daripada jalan yang lurus. Jalan kaum-kaum yang kita bicarakan sebelum ini, termasuk pada hari ini, kaum-kaum yang berjalan di atas landasan ataupun jalan yang tidak lurus. Sebab itu penghujungnya sebuah kemusnahan. Kita telah bicarakan tentang kaum Ad. Kaum Ad, apa nama rasul yang diutuskan kepada kaum Ad? Tuan-tuan dan puan-puan, Nabi apa? Nabi, benar, betul, Nabi Hud alaihi salatu wassalam. Apa kelebihan yang ada pada kaum Ad? Apa kelebihan yang ada pada kaum Ad? Sebut dua. Apa dua kelebihan yang ada pada kaum Ad yang diutus Nabi Hud alaihi salatu wassalam kepada mereka? Pertama, mereka macam mana tentang tubuh mereka? Tubuh yang amat perkasa. Sehingga ada ulama mengatakan tinggi mereka punyalah tinggi macam raksasa yang amat tinggi. Yang disanggah oleh Hamka mengatakan itu semua tak perlu kita terima pakai. Tak perlu percaya pun. Tapi yang perlu kita percaya ialah kenyataan Allah. Mereka tu hebat di sudut khalq, di sudut tubuh badan. Jadi mungkin besar berbanding mereka yang lain. Yang pastinya mereka perkasa. Hebat di sudut tubuh badan. Tapi hancur juga. Itu mesejnya. Hebat tubuh badan, hancur juga. Okey, apa kelebihan kaum Ad yang kedua? Tentang kemampuan mereka, kemahiran yang ada pada mereka. Apa dia? Mereka mampu membina tembok-tembok yang tinggi. Kita telah baca ayat tentang mereka, iaitu Irama Zatil Imad. Mereka tinggal di mana tu? Mereka tinggal di sebuah kota bernama apa? Saya baca ayat tadi. Irama Zatil Imad. Mereka tinggal di kota Iram. Irama tu Iram. Irama Zatil Imad. Kaum Ad tinggal di kota Iram. Dan di kota Iram terdapat Zatil Imad. Imad tu apa dia? Telah saya sebutkan sebelum ini. Imad tu apa dia? Tiang tembok yang besar lagi tinggi. Jadi kaum Ad ada kemahiran membina tembok-tembok besar. Yang Allah sebutkannya sebagai Imad. Tembok-tembok besar memenuhi kota Iram. Alif, Ra, Mim. Tembok-tembok besar memenuhi kota Iram. Dan kota Iram merupakan kota tempat tinggal kaum Ad. Diutus Nabi Hud kepada kaum Ad yang tinggal di Iram. Tubuh mereka perkasa. Ada kemahiran membina tembok-tembok besar mengikut keperluan mereka. Tapi ada kemahiran itu pun hancur juga. Hebat mana pun manusia, kerdil di sisi Allah. Mereka kata apa kepada Nabi Hud alaihi salatu wassalam?
Antara apa yang mereka katakan terhadap Nabi Hud ialah mereka mengatakan Nabi Hud itu ada safahah. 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 Bodoh. Yahud, kamu ini manusia bodoh lah. Safahah. S-A-F-A-H-A-H. Ejaan dalam bahasa kita. Safahah. Kamu ini ada kebodohan. Tak cerdik lah kamu ini wahai Hud. Padahal Nabi Hud itu Rasulullah alaihi salatu wassalam. Kesannya apa azab yang menimpa pada golongan yang ada kemahiran, tubuhnya perkasa, tapi mengatakan Nabi Hud bodoh, pendusta, mengingkari, kufur. Akhirnya datang azab yang menghancurkan semua mereka. Apakah azab yang datang kepada kaum Ad? Azab datang dalam bentuk apa? Dalam bentuk apa? Angin. Angin yang dingin. Saya ulangi sebelum ini. Angin yang sejuk, angin yang dingin. Bertiup berapa hari, berapa malam? Berapa hari, berapa malam? 7 malam, 8 hari. Bertiup 7 malam, 8 hari. Menderita. Angin yang terlampau sejuk, mana boleh tahan? Datang dalam bentuk yang terlampau dingin. 7 malam, 8 hari. Hancur semua yang kufur itu. Hebat mana pun manusia, jangan lawan Allah. Kemudian kita bicara tentang kaum Thamud. Siapa rasul yang diutuskan pada kaum Thamud? Tuan-tuan dan puan-puan, Nabi Saleh. Kaum Thamud, Allah utuskan kepada mereka Nabi Saleh alaihi salatu wassalam. Kaum Thamud mencabar Nabi Saleh dengan satu cabaran. Apa dia? Cabaran itu. Cabaran untuk ada berkaitan dengan sebuah batu besar. Apa cabarannya? Mereka minta keluarkan seekor unta dari batu besar ini. Maka berlakulah mukjizat. Nabi Saleh alaihi salatu wassalam berdoa pada Ilahi. Akhirnya seekor unta betina yang sedang bunting tiba-tiba keluar dari batu besar. Suatu yang tak masuk akal. Pada asalnya, pada kebiasaannya, it is just impossible for this thing to occur. Tak masuk akal, tak mungkin, mustahil benda ini boleh berlaku. Tapi oleh sebab dia mukjizat, dia berlaku dengan ketetapan kehendak Allah. Maka keluarlah unta betina dan akhirnya kaum Thamud telah merancang dan akhirnya membunuh unta betina itu. Apa kelebihan yang ada pada kaum Thamud? Apa kelebihan? Ada beberapa kelebihan, tapi yang menonjol apa dia? Kaum Thamud, bila kita teringat kaum Thamud, kita kena ingat kelebihan ini. Apa dia? Apa yang mereka buat di Bukit Bukau? Ingat, Thamud ingat Bukit Bukau. Apa yang mereka buat di Bukit Bukau? Mereka mampu memahat rumah di Bukit Bukau. Tapi bukan sekadar itu. Di lembah apa yang mereka buat? Di lembah mereka membina istana. Kalimat istana itu kita kekalkan. Sebab Allah menggunakan kalimat binaan mereka di lembah. Allah gunakan kalimat qusura. Qusura itu palace. P-A-L-A-C-E. Palace ini istana. Allah guna kalimat qusura tentang binaan mereka di lembah. Qusura itu istana. Kalimat yang betul ialah istana. Rumah besar sungguh. Macam rumah raja-raja. Dan di Bukit Bukau yang mereka pahat, Allah sebutkannya sebagai buyuta. Buyut. Buyut itu rumah biasa. Tapi yang di lembah bukan buyut. Qusura. Istana. Jadi mereka ini mahir bahagian pembangunan. Hancur juga bila Allah diderhakai.
Mesejnya jelas. You lawan Allah, you yang akan kalah secara pasti. You patuh Allah, you yang akan senang biiznillah. Kemudian kita bicara tentang Nabi Lut alaihi salatu wassalam. Nabi Lut diutus di kota mana? Kota Sodom. Sodom. Dan ada yang menambah dengan kota Gomorrah. Dalam bahasa Arab dipanggilnya sebagai Anurah. Tapi kemudian nama itu lebih dikenali sebagai Gomorrah. Tapi kota utama Nabi Lut diutus ialah kota Sodom. Apa amalan terkutuk dilakukan oleh kaum Nabi Lut? Homoseks. Lelaki memuaskan nafsu sesama lelaki, kemudian mereka dihancurkan. Apa azab yang menimpa ke atas kaum Nabi Lut? Dalam bentuk apa azab itu menimpa mereka? Datang dari atas, apa dia? Hujan batu. Hujan batu yang panas. Sehingga ada ulama mengatakan mungkin ia merupakan gunung Merapi yang meletup dan menghasilkan hujan batu yang panas dari atas. Menghancurkan kaum Lut, mengamal amalan songsang dipanggil homoseks. Dan homoseks Allah panggilnya dengan satu kalimat dalam ayat ini. Apa dia? Al-Fahishah. Al-Fahishah. Al-Fahishah ini bukan dosa kecil-kecil. Kalau Quran sebut Al-Fahishah, dia bukan dosa kecil. Dia dosa besar seperti homoseks. Itu Al-Fahishah. Jadi kalimat itu memberi gambaran tentang sesuatu perkara yang khusus kepada kita. Allah guna kalimat Al-Fahishah ketika menceritakan tentang homoseksualiti yang dilakukan oleh kaum Nabi Lut di kota Sodom. Hujan batu panas datang menghancurkan mereka. Dan kemudian kita masuk sampai ke petang ini, kita masuk tentang kaum Nabi Syuaib alaihi salatu wassalam, iaitu kaum yang tinggal di kota Madian. Dan pada ketika itu ada lagi seorang rasul yang juga diutus, iaitu sebut seorang cukup. Apa nama rasul itu? Nabi apa yang akhirnya juga datang ke Madian? Ada seorang rasul yang lain datang juga ke Madian, singgah ke kota Madian, tempat Nabi Syuaib. Apa nama rasul itu? Nabi Allah Musa alaihi wassalatu wassalam. Dan akhirnya Nabi Allah Musa telah berkahwin dengan anak perempuan Nabi Syuaib alaihi salatu wassalam. Itu cerita yang berkait-kait antara rasul-rasul. Jadi Nabi Syuaib ada hubungan dengan Nabi Musa di sudut yang kita sebutkan tadi. Apa isu kaum di Madian ini? Apa kebobrokan, kekejian yang mereka lakukan? Ada dua benda besar yang mereka buat. Apa dia? Curang dalam perniagaan. Kita telah peringatkan pada menteri-menteri, jagalah dalam bab ekonomi, jangan buat sesuatu yang curang. Sebab kaum di Madian ini mereka curang dalam perniagaan. Dalam bab takaran dan timbangan. Itu perniagaan zaman dahulu. Hari ini kita sebut secara yang lebih luas. Curang dalam berekonomi. Ekonomi ketika itu melibatkan timbangan dan takaran. Mereka curang. Kesan daripada itu, hancur bumi Madian. Antara sebabnya curang dalam berekonomi. Itu satu kebobrokan dilakukan oleh kaum di Madian. Yang kedua, apa yang mereka buat? Mereka menghalang manusia di jalanan. Orang datang berjalan di jalanan, nak pergi jumpa Nabi Syuaib, mereka halang. Jangan pergi pada Syuaib, dia penipu, dia pembohong. Kita yang betul, dia yang salah. Begitu. Dua benda besar dan akhirnya mereka dihancurkan. Bagaimana kehancurannya? Petang ini kita akan bicarakan tentang itu.
Okey? Jadi saya ulang-ulangi kisah ini untuk menguatkan ingatan kita. Dan yang paling penting untuk akhirnya kita faham satu tema. Apa temanya? Hidup menderhakai Allah, hujungnya adalah azab dan kehancuran. Itu temanya. Dan yang kedua, hidup mentaati Allah, hujungnya adalah keampunan dan redha Allah.